masuk. Pakai jidat baik sebelum masuk dalam. Malaysia. Betul eh? Malaysia. Ya. Betul tu Hong Kong ni. Ini ada member office datang nak tengok ni. Tengok mampu je nak ni. Tak bagi eh. Bukan wak, kepala dia cantik. Yeah. Ha, kepala dia colour badan dia cantik. Utama bulan. Tanya lagi mereka yang akan mengambil 10,000 ringgit dan pada yang lain jangan berduka, jangan bersedih. Dengan peluang masih lagi ada, apa yang perlu anda lakukan? Masakkan sebuah kebanyakan bola penyataan anda untuk anda boleh bersama-sama bersama-sama.